aktiviti dine-in atau makan di restoran dibenarkan kepada individu yang lengkap divaksin di negeri fasa 1 Pelan Pemulihan Negara berkuat kuasa pada hari itu. Yang mana kalau orang itu lengkap dua dos vaksin, maknanya orang itu akan boleh makan kat kedai. Tapi dalam video kali ini yang dikongsikan oleh Hasrul Amin 16, yang mana dia dapat makan di kedai makan kerana dia sudah cukup dua dos vaksin. Tetapi kawan dia tu yang dia dah cukup dua dos vaksin tapi tak sampai lagi 2 minggu. Dia terpaksa lah tunggu kat luar sebab tak boleh masuk kan. Kesian lah tengok. Minum luar.